Unit 22, Seni Warisan Anak Bangsa. Bengkel mencanting batik. PBD mendengar dan bertutur. Okay, dengarkan pengumuman dengan teliti pada slide video seterusnya. Bengkel mencanting batik. Haliza menyertai lawatan ke bengkel mencanting batik di Perbadanan Kemajuan Kraftangan Malaysia PKKM Cawangan Terengganu. Dengarkan pengumumannya. Salam sejahtera dan selamat pagi. Satu bengkel mencanting batik tradisional peringkat kebangsaan 2021 akan diadakan seperti butiran yang berikut. Penyertaan terbuka kepada murid sekolah menengah pada 29 Julai 2021, hari Sabtu jam 9 pagi hingga 12 tengah hari di Dewan Kenanga. Bengkel ini dibimbing oleh jurulatih pelukis batik. Yuran kemasukan adalah sebanyak RM25 bagi seorang peserta. Bengkel ini dianjurkan oleh PKKM Cawangan Terengganu. Pihak urusetia akan menyediakan canting, lilin, pewarna dan kain putih sahaja. Peralatan tambahan lain hendaklah dibawa sendiri oleh peserta. Semua peserta yang berminat hendaklah menghantar borang penyertaan dan bayaran sebelum 15 Julai 2021. Sebarang pertanyaan sila hubungi Encik Azam bin Bakri melalui talian 019-123-4567. Saya ulangi, 019-123-4567. Sekian, terima kasih. Okay, terima kasih kerana mendengar. Jawab kesemua soalan yang diberi.